beberapa tonggak utama pada awal permainan berhadapan tentangan sengit daripada Melaka United, terutamanya di babak pertama. Soal minit pertama, tuan rumah hampir mengejutkan pelawat menerusi Nur Syamil Abdul Ghani apabila gerakan solonya berjaya dipatahkan pertahanan Terengganu di hadapan gol. Skuad Petih ternyata sedikit bergelut untuk mencari penyudah terbaik pada tempoh 45 minit pertama selepas anak buah Mazan Ma'aris kental memastikan gol mereka tidak dibolosi. Bagaimanapun, kemasukan Adu Manaf Mahmat di babak kedua mengubah perlawanan dengan Manaf menjadikan gol pembukaan 2 minit selepas menggantikan rakan sepasukan. Paulo Rangel menambah kelebihan pelawat apabila menjaringkan 2 gol iaitu pada minit ke-52 dan diikuti jaringan menerusi tendangan penalti minit ke-71. 15 minit terakhir, Terengganu terpaksa beraksi dengan 10 pemain selepas Ahmad Azlan Zainal dilayangkan kad kuning kedua. Kesempatan itu digunakan Melaka United untuk mencari gol dan ianya berhasil menerusi tendangan penalti Nur Syamil Abdul Ghani seminit sebelum tamat.